Menu hari ni ialah terung pajeri ya. Resepi ni memang simple. Ia sesuai makan dengan nasi panas. Pasu goreng apa ikan rebus pun ataupun ikan masin pun jadilah makan ya. Cubalah resepi ni. Selamat mencuba. Nama resepi hari ni ialah pajeri terung ya. Ini bahan-bahan dia ya. Bawang kecil, pasu halia, bawang putih, udang kering. Ini sebuk kari daging ya. Yang ni perasa. Yang ni santan. Santan ni saya akan pakai setengah kotak je, setengah kotak kecil. Yang ni sebuk kari daging saya pakai satu paket ya. Yang ni kerisik, kerisik ni saya pakai paket kecil ya. Yang ni terung ya. Terung panjang ya. Bahan ni 1 2 3 4 saya akan tumbuk ya. Okey puan. Minyak panas ya. Boleh kita letak bahan tadi kita tumbuk ya. Bawang, udang kering, bawang putih halia. Ini sampai naik bawang ya. Okey puan. Dalam masakan ni, pajeri terung, udang kering kena lebih ya. Kena banyak sikit ya. Dalam satu genggam tangan ya. Okey, dan naik bawang ni ya. Kita letak sebuk kari daging ya. Yang ni ya, sebuk kari daging. Kacau ya. Bagi rempah sebuk tu masak ya. Masak sekejap je, jangan lama sangat. Nanti hanyik dia punya rempah dia. Okey. Kita letak santan kita ya. Letak sikit ya. Letak dalam setengah dulu. Kacau. Saya tuang setengah santan dulu sebab tak nak bagi sebut rempah tu hanyut. Okey. Baru letak ni selebih baki santan tadi. Tuang semualah. Okey. Kacau ya. Bagi dia menggelegak ya. Okey. Kuah dah menggelegak ya. Kita letak kita punya perasa dengan kerisik ya. Ni kerisik. Pasu perasa, kacau,
Okey. Kita tuang sikit air. Okey. Lepas tu, kita letak terung. Letak terung ya. Terung ni potong panjang-panjang ya. Kacau. Kalau dia kalau sudah menggelegak, boleh tutup api ya. Masak sampai terung tu masak ya. Sampai dia lembutlah masak tu. Okey, biar sini ya. Api kena perlahan ya, puan. Bila kita dah letak terung kita tu, perlahankan api. Masak sampai terung tu masak ya. Bila dia dah lembut tu, kita boleh tutup api ya. Lauk ni kita makan dengan nasi panas pun dah sedap ya. Lepas tu goreng ikan masin ataupun goreng ikan rebus ya. Dah cukup dah. Okey puan, terung pajeri kita dah masak ya. Minyak pun dah pecah ya. Minyak pun dah naik ya, nampak. Okey, boleh tutup api ya.